Sekarang sedang berlangsungnya sesi latihan bagi pemain-pemain pasukan Kelantan di Stadium Sultan Mohamad ke-4 bagi persediaan untuk perlawanan persahabatan menentang Terengganu pada 23 Julai ini. Perlawanan persahabatan ini merupakan persediaan kempen Piala Malaysia yang akan bermula selepas Hari Raya Aidilfitri. We have to be ready for Malaysia Cup, and everyone knows it's not easy this Malaysia Cup. But our group, inshallah, we can take the point in the games in our home, and inshallah we be ready in Malaysia Cup, and we give the new base for Kelantan this team. Kelantan yang diundi berada dalam kumpulan C akan memulakan kempen Piala Malaysia dengan bertandang ke Larkin bagi menentang juara Liga Super JDT pada 13 Ogos. Mia Ibrahim melaporkan dari Stadium Sultan Mohamad ke-4 untuk TRW TV.